Baik, terima kasih Masya Allah, dia orang baik. Masya Allah, Alhamdulillah nih ikan keli ya. Terima kasih. Masih Pak Lung. Masih, Assalamualaikum. Masya Allah. Baik, sahabat-sahabat semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di hari yang berbahagia ini saya bersyukur sekali dapat sampai di dataran Bandar Baru Serdang untuk membawakan video kepada sahabat-sahabat semuanya, yaitu Bazar Ramadan yang berada di Bandar Baru Serdang ini. Luar biasa ramai itu. Tengok di belakang nih ya. Ah, oke, kita lihat sendiri. Di sini ada jualan-jualan ayam nih. Tuh dia. Boleh konten puasa nih bang nih. Ah, jualan ayam nih. Kelakai sungguh nih abang nih. Ah, abang no. Oh, abang no. Ayam nih singgah mai nih. Ah. Oh, tang depan sini ada apa lagi nih? Woi, ayak macam-macam ayak, banyak pilihan sesuai barang. Tuh dia. Ada ayak. Woi, tak tahu dah apa dah. Banyak sangat lah ayak nih tuh dia. Boleh puntek puasa nih abang nih. Oh, ini tauke nih. Ha, apa ni? Oh, ini. Ya, ini. Jual ayak apa saja nih? Ada tembikai lagi. Ada oh. Ayak nyok pun ada ya. Oh, ini di Bandar Baru ada air balang Walid. Okey. Boleh putar puasa dulu ni. Minum ni kalau mak mertua lalu belakang tak boleh nampak ni. Okey. Ada martabak. Dia special ni martabak ni. Tuh dia. Sedap sungguh lah martabak ni, kesukaan rakyat Malaysia ni. Ni martabak apa nama ni? Martabak Pida Kitchen. Martabak Pida Kitchen yang berada di Bandar Baru. Ya. Dalam 6 tahun dah bertapak tiap-tiap tahun ada di Bazar Ramadan. Satu barang lima ringgit saja nih, tengok nih. Oh, luar biasa nih. Tuh dia. Loh, tang nih ada apa nih? Ayam gunting ya? Apa dia nih? Hah? Chicken chop. Wah, chicken chop kita tengok nih. Chicken chop. Tuh. Ya. Ini ada chicken chop nih. Tengah goreng. Panas. Mai, jangan tak mai. Tuh, banyaknya. Sedap sungguh nih. Sedap. Oh. Oh, special nih. Oh, boleh batal puasa nih. Oh, dia. Habis, ha? Baru you nak buka. Oh, kita buka dulu tengok nih. Sampai sini. Habis. Buka sikit. Jadi supaya orang tahu. Tahu kalau you nak review. Jadi hari ini sudah habis. Kita datang lewat nih. Ada apa lagi di sini? Pasta. Tuh. Kunafa ya. Kunafa. Habis dah. Habis. Baik. Okey, kita tengok pula ni. Martabak ni. Tuh. Sedap sungguh martabak ni. Banyaknya sedap ni. Tuh. Ramai yang beli. Tuh, beratur. Okey, tang sini pula ada banyak, ada teh bunga, ada longan, air jagung. Tuh, panjang itu dia. Macam-macam ayam banyak nih. Ya, yang datang tuh ramai nih sampai tang ujung. Kita tengok nih ayam-ayam nih. Sedap tuh.
ice pure punya ni. Ice pure ni. Woi, sampai ke subuh rasa ni. Sedap tunggu ni. Kerana pure di hatimu. Ha, tu dia. Kerana pure di hatimu dan di hatiku ya. Ha, tu dia. Dia sampai ke esok pagi tu dia kata lah. Tak cukup manis tengok yang jual tu. Ha. Dia ramai sampai datang tu. Oh, nak jalan pun tak boleh ni. Ramai sungguh. Ni ada ni. Roti canai ni ya? Tak, ni dah abang. Ni roti bomb butter, bang. Roti bomb butter. Tu dia roti bomb butter ni. Oh, ya, baru kali ni dengar ni. Kena datang di Bazar Ramadan ni. Alhamdulillah. Oh, bau dia wangi ya? Ya, wangi, Pak. Tengok ni. Aroma dia. Okey. Oh, pandainya. Hai. Okey. Oh. Terbaik. Ini tengok ni. Alhamdulillah. Oh, tang ni ada kuih-kuih tradisional ni, ada dangau dan lain-lainnya ni. Oh, best sungguhlah datang di dataran Bandar Sedang ni. Ha, tu dia. Ketupat paleh pun ada ni. Oh, tu. Ah, jadi datang di sini ni. Oh. Oh, tang ni ada nasi kerabu. Luar biasa nih. Datang dataran Bandar Baru Serdang Kedah Darul Aman nih. Ramai yang datang sampai tak tahu nak apa lah, penuh ramai sangat nih. Itu dia. Kita tengok nih. Nasi apa dia nih? Nasi Arab kah? Nasi biryani, Bang. Nasi biryani. Tuh dia. RM2 saja. RM7. Oh, ada ayam, ada daging. Datang di Bazar Ramadan Bandar Baru ni. Ramai sangat ni. Oh, sampai tak boleh nak jalan ni. So, ramai. Ini suasana di Bazar Ramadan Bandar Baru Serdang. Oh, kali pertama Cik datang mai sini. Oh, terpukau tengok ramai yang beli, ramai yang tuai tu dia ramai. Oh, dia pasangkan beli. Oi. Ramai. Oi, beratuk-beratuk saya pun tak tahu nak jalan ni. Ni ada cucuk udang. Cucuk udang ramai. Tang ni ada masakan Yamar Catering. Ya, Yamar Catering dekat sini ni. Jadi tuan-tuan datang di Bazar Ramadan Bandar Baru Serdang ni, Kedah Darul Aman, depan ni dekat-dekat saja dengan Parit Buntak ni. Ha. Tuh ramai, sungguh ramai. Ada ayak, sosis bakar semua ada ni. Kerabu Maggi pun ada ni. Tu dia. Nah, kita tengok kerabu Maggi. Ha, ni dia. Kerabu Maggi. Tu dia. Lagi ha ni. Ada lagi ais buahan. RM1.50. Oh, dia semua ni ayam fresh ni. Ha. Ada tembikai. Ada apa lagi? Naga jantan lah. Sini memang jangkit naga jantan lah. Naga jantan. Ayam Amazon. Semua ada di. Ini di Bandar Baru Serdang ya. Dari mana tuan? Dari mana? Mai mana? Orang ni bong tebal, orang merah. Sepoi. Mai beli ni. Tu dia. Mai. Jadi ini adalah tempat perbatasan di antara dua negeri, Kedah dan Perak ni ya. Jadi di Bandar Baru Serdang Kedah Darul Aman ini. Jadi tiga ya, Kedah, Pinang dan Perak. Okey, tak main tu. Licin dah habis dah.
Alhamdulillah, dah habis dah. Cik Mai lewat, no? Jadi jual apa ni? Kuih Sri? Kuih Sri Gandun. Oh, Cik Mai lewat. 80 sen saja. Oh, ni. Kuih Sri Gandus. Tuh dia, jadi kalau hangpa lewat saja, Kuih Sri Gandus ni habis licin. Depa sapu semua ni. Pasal apa? Pasal Tang ni adalah tiga perbatasan di antara negeri Kedah, negeri Perak dan negeri Pulau Pinang. Ah, jadi ramai depa datang sini. Tu dia. Tak tengok lagi ni. Ha. Tu dia. Ada red crab roll. Ha. Ada cheese tofu loh. Tu dia. Panjang memanjang, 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 memanjang. Tu. Woi, tu dia, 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 tu dia. Oh. Ha, tu dia ayam goreng kelia ni ha. Oh. Tu dia ayam goreng ni ha. Bila berbau saja ni nak punteng kuasa ni. Tu dia. Sampai tengah panjang sangat tu. Oi, tengah goreng tu, tengah goreng tu. Tengah goreng tu. Oh, dia tengah goreng tu. Hoi, tengok ni, tengok ni, tengok ni. Hai. Sedap sungguh. Ha, tu dia, tu dia, tu dia, tu dia. Oh, ayam goreng sempoi ni. Hai, tengok ni, tengok ni. Ha. Ada kerangka, ada rangka semua ni. Hoi. Tu dia. Datang ni ada jualan bebola ni. Ha, tu dia. Tengok ni, tengok ni, tengok ni, tengok ni bebola ni. Tu dia. Sempoi lah. Datang di Bazar Ramadan yang berada di Bandar Baru Serdang ni, semua ada ni. Ada di bebola, udang, sotong, ayam, ikan, ketam, daging dan macam-macam lagi. Hei, kita tengok sendirilah macam mana depa goreng bebola ni. Assalamualaikum bang. Masya Allah. Duk. Goreng ni, nah abang kita ni goreng ni. Goreng ni, goreng ni, hangpa tau dah. Channel Muhammad Rodli. Ya, ni dia, kita tengok ni. Ha, tengah goreng ni, tengah goreng ni. Hangpa mai lewat, mai tak dapat. Ha, ni. Main. Ya. Eh, kena tahan kuatkan iman ya Allah. Nak konteng kuasa ni agaknya ni. Ha, tu dia, tu dia, tu dia, tu dia, tu dia. Luar biasa lah di Malaysia ni makanan. Oi, kalau balik Indonesia nanti ha, oi, teringat ni macam ni. Ha. Tu dia ni. Masya Allah. Oke, tuan-tuan, di sini disediakan kue-kue tradisional, ada kari pap, ada kue balut pisang nih. Nah, ini. Sampai tanggung saya sampai di sana tuh jualan yang begitu banyak kue-kue tuh, no? Kita zoom tengok ya. Tuh dia, customer ramai nih sampai penuh nih. Semua penuh nih ya. Tuh dia ada yang banyaknya. Tuh dia banyak sungguh lah ya. Oke, kita tengok ayam percik. Ada paha, ada dada. Tuh dia. Oh, yang jual pun kacak pula nih. Tengok nih tuh. Ayam percik yang berada di Bandar Baru Serdang nih. Tuh dia, ramai sungguh nih. Oi. Tengok nih, tengok nih, tengok nih. Sila. Tuh dia. Singa. Padu sungguh nih. Woi, kalau makan di pasar telur lampu lampu belakang tak nampak nih. Sandung. Sungguh lah. Oh, tengok nih abang. Oh. Singa. Yummy. Jadi kenapa tuan-tuan perlu datang di Bazar Ramadan ini? Karena banyak menyediakan makan-makanan. Oh, tengok nih. Ada cucuk udang sampai tanglu ujung tu. Hoi. Macam-macam depa jual ni. Ha, hangpa tak mai rugi tau. Ha. Mai sini macam-macam boleh dapat. Balik rumah makan tak payah masak. Ha, hari-hari mai. No. Tu dia. Okey, jadi sahabat di belakang saya ni semua orang sampai tak tahu nak jalan tau. Hoi, susah. Ramai tunggu di Bandar Baru Serdang ni. Hoi. Ah, tang ni ada mie rebus. Ya. Ah, ada mie rebus. Bukan mie rebus lah, mie celup. Mie celup ya? Ya, mie celup. Okey, mie celup ni, mie celup.
ini kalau di Malaysia nama dia Beach Look, bukan Mid Coast. Oh dia, ramai sangat ni. Oh dia, dia, dia. Ramai yang ni. Mana? Oh, tang ni kita tengok ni, ada nasi tomato ni. Ah, tu dia. Nasi tomato, ada ayak lagi tu. Kita tengok ni. Ah, jadi di Bandar Baru Serdang ni semua ada ni, pakat mai, pakat mai, pakat mai, tak mai rugi tau. Oh, hangpa tak percaya hangpa mai. Ha ni, maklong dah beli semua ni. Ha, nak berbuka puasa pada petang hari ini. Tengok ni. Ramainya orang yang beli ya. Masya Allah ini. Jadi di Malaysia ini seperti inilah. Ha, nuansa beli, jual dan beli itu Masya Allah luar biasa. Ada kari pap, ada onde-onde. Nah kita tengok nih onde-onde ini. Ah, ini orang Kedah cakap kue bom. Ah, kalau di Indonesia cakap onde-onde. Tengok nih tuh dia. Hei, panjang memanjang, panjang, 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 panjang. Oh, kita tengok semai sini. Tuh dia. Ha ni. Jadi masakan-masakan ala kampung pun ada. Oh, banyaknya. Okey, ni ramai orang tahu di keluarga Malaysia ni. Ha. Ada jualan-jualan bebola, fishball, Pak Tris. Ha ni dia. Nah, tang ni ada visual Pak Tris. Ha, ini. Ini dia. Fishball ni banyak ya. Oh, beratuk ni, beratuk nak dapatkan fishball Pak Tris ni. Ha, sampai tang tu ni abang kacang kita, abang handsome kita tengah goreng ni. Hai. Senyum manis ni. Hai. Sedap sungguh lah. Tak tahan iman, ponteng puasa sungguh ni. Bau wangi ni. Syok ni. Ha. Oh. Ha, berjaga-jaga ya. Okey. Oh, tangan ni ada tengah goreng ayam ni. Tuh dia. Tengok ni, tengok ni, tengok ni. Tuh dia. Tuh dia, tuh dia, tuh dia, tuh dia. Sedap sungguh kan. Ini ada ayam apa ni? Ha, chicken chop ya. Ha, ini chicken chop. Tuh dia. Ha, chicken chop. Berapa bang satu? RM10 saja jadi. Untuk nak makan chicken chop datang di Bazar Ramadan ni. Ha, adik kita ni ha, tengah tunggu chicken chop. Oh, RM10 saja ni. Ha, tu dia, tu dia. Oh, ni nasi ayam ya. Tu nasi ayam pun ada, bukan hanya chicken chop. Jadi ada dua pilihan chicken chop dan juga nasi ayam. Oi, kalau makan nasi ayam ni mak mertua lalu belakang confirm tak nampak ni. Ha, tu dia. Ah, tang ni kita jumpa dengan cucu udang utara. Mai cik mai, lama tak jumpa ni. Hai, hang pamai di Bazar Ramadan yang berada di Serdang, Kedah Darul Aman ni. Ha, tu dia. Ha, cucu udang utara ni hang pamai, hang pa rasa, ha, hang pa lewat hang kata dapat nah tu. Dia banyak dah pilihan. Ha. Semua ni dijual di Bazar Ramadan yang berada di Bandar Baru Serdang Kedah Darul Aman. Oh. Oke, di sini ada Syak selamat berbuka puasa daripada Mr. Syak. Ah, ini ada jualan ais ya. Mai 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 ais mai ais mai ais. Oh, ini ada ais. Masya Allah ada air Syak nih. Oh, tu dia semua ini. Oi, tu dia. Memang kena kuat iman. Nanti batai puasa ni. Hai, tu dia, Mr. Syak. Oi, sempoi. Jadi datang di Bazar Ramadan ni kena sampai di Mr. Syak untuk minum. Ha, tapi jangan diminum di sini. Ha, nanti batai puasa ni. Ha, kuatkan iman, kuatkan iman. Tu dia. Okay. Ah, tang ni yang rindu dengan putu puluh original pandan ni. Ha, hangpa boleh datang di sini. Nah, cara dia masuk dalam puluh ni. Ha, hangpa tak payah jauh-jauh. Ha, hangpa datang di Bazar Ramadan yang berada di Kedah Serdang. Oh, yo. Oh, best betul lah. Best. Oh, tengok ni.
Masak banyak. Banyak pilihan nih. Ambil. Belum lagi. Maetang ini ada takoyaki. Hampa suka makan takoyaki. Datang di Bazar Ramadan Bandar Baru Serdang nih. Kita tengok takoyaki. Tuh dia sempoy. Memang boleh jatuh helio, boleh potong konten puasa nih kalau main sini nih. Tuh dia. Ada wings wall chicken. Di sini. Wah, ini makanan-makanan seperti inilah yang menggoda iman nih, Tuh dia. Tak jaga iman betul-betul boleh konten puasa main sini. Tengok nih. Wall chicken wings. Okay. Jadi datang di Bazar Ramadan ini semua ada. Mai ayah. Aduh punya jago es krim cincau macam-macam ada. Mai Serdang Kedah Darul Aman nih. Ini apa kita nih? Sehingga mesenya ada ayak kecondong asam boy, tempikai leto, minggu oseng. Apa mesini ada hot soup nih. Kita tengok nih. Bila mai utara nih, apa tak payah duk pening kepala. Mai dekat hot soup sini. Tengok nih. Memang hot sungguh-sungguh. Tengok. Belangah dia besar gila weh. Tuh dia. Ha ni. Jadi di sini tuh dia. Memang sempoi. Jadi jaga-jaga sikit kalau makan ni. Confirm mak mertua lalu belakang tak boleh nampak ni. Ha tengok ni. Tuh. Bau dia ni. Bau dia macam ni. Orang pesan pun boleh hidup balik ni. Ha tuh dia. Cucuk udang. Tengah goreng di panas. Tuh dia. Bau dia wangi sungguhlah. Tak tahu nak apa lah. Tuh dia. Nah, ada nasi tomato pun ada, laksa pun ada ni. Laksa hang pamai nak makan laksa, nak makan nasi tomato semua ada. Laksa Kedah ni orang apa lah. Kalau makan laksa ni, mak mertua lalu belakang confirm tak nampak ni. Sempoi. Hai. Laku ni nak habis ni. Ayam masak merah. Orang utara memang pandai masak bahan. Tu dia. Hai, tang ni mai boleh minum leci kang. Viral ni leci kang ni. Tu dia. Dia leci kang ni. Hai, jatuh ayam liuk ni. Tuh dia. Tengok ni. Woi, apa kita di tengah? Tengah prepare buat leci kang. Tuh dia. Jadi di Malaysia ni macam-macam ada ni. Hai. Tengok ni. Tuh dia. Kuatkan iman ya Allah. Okey, tang ni juga ada udang galah. Tuh dia, siapa suka makan udang galah ni? Hampa kena mai, tengah goreng panas-panas ni. Tengok ni. Tuh dia, udang galah besar-besar lah woi. Woi, kira macam mana ni? Nasi goreng udang. Tuh dia tu. Belakang tu nampak tu. Hai. Tengah goreng pula ni. Hai. Bau dia wangi lah. Sedap yummy. Tuh dia. Kita tengok ni. Mai udang galah, udang galah lagi ni. Oi. Kuatkan iman, kalau tak kuat iman confirm batal puasa mai sini. Oi.
kita tengok lagi nih. Oh, hey. Tuh dia. Kita tengok nih. Wuih, ramai. Tengah goreng. Mai tang ni abang Cik Ayak padu pahang. Mai tengok ada lemon lychee, apple, keladi, tembikai. Mai tak cukup manis. Tengok yang jual manis sungguh, dia senyum tu. Tut dia. Hai. Tu ramainya ni ha. Yang jual, yang beli tu ramai berkatuk tu. Dia. Ada buah naga ni. Tu. Tengok ni. Oi, cepat tunggu. Ni tengok ni. Yang beli pun banyak ni. So, dia. Jadi datang di Bazar Ramadan yang berada di Bandar Baru Serdang ni. Hai, Mai Kedah. Ah, Cik tak nak balik kampung, balik dah. Ah, Mai duk teringat orang Kedah. Hai, ramai. Oi, tang ni ada ayam pasu pula lah, woi. Tu tengah panai pula ni ayam pasu. Jadi datang di Bazar Ramadan yang berada di Bandar Tasik. Bandar Baru Serdang ni. Siapa boleh beli ayam pasu tu? Hai. Tengok ni. Ayam pasu ni ha. Tengok warna dia tu. Hoi. Tu dia. Tengah panas ni. Tu dia. Oh, beratuk ni yang beli. Tu. Okey, jom kita tengok ayam gunting yang berada di Bandar Baru Serdang ni. Tuh, dia ayam gunting sempoi bahang. Tuh dia. Tengah goreng. Panas ni. Tengok ni ada lagi. Ha, pembola ikan ni. Tuh dia. Tengok ni. Oh, Masya Allah. Sedap luar biasa ni. Tuh dia. Pang ramai sungguh yang datang. Tak tahu nak hapak ni. Ramai. Mai cik. Okay, tang ni di Bazar Ramadan ni ada Pak Din Corner. Ha, tu. Pak Din Catering ni ada. Oi, kari ikan sembilan. RM15 sahaja. Tu ya, kepala ikan besar macam tu. RM15 saja. Ada plotan. Plotan ya? Ya. Oh, ini betul-betul masakan utara lah ni. Ini tuan dia ni. Tuh dia sampai nak habis licin ya? Sudah habis. Alhamdulillah. Sudah habis semua ni. Hang Pa mai lewat sangat. Hang Pa tak mai. Orang kata makan ni kalau ada mak mertua lalu belakang, confirm tak nampak ni. Belakang pada pelerang kambing. Kurma kambing. Menu utama di daging sini. Daging masak hitam sudah habis. Oh, yang ni belakang besar macam ni pun dah habis dah. Menu special. Menu special apa dia tu? Ayam masak kucing. Kuzi. Dari Banjar. Ayam masak kuzi ya. Orang Banjar punya masak. Oh, Banjar Masin. Dah habis dah. Jadi ini rupa-rupanya keturunan Banjar ni agaknya ni. Hoi, tu dia. Ini masak merah ayam. Habis dah. Okay, Cik pun nak masak pun tak boleh lah. Terima kasih. Besok main lagi. Okey, tang ni kita tengok cucu udang sempoi ni. Ha, cucu udang ni tu. Sedap ni, ote-ote ni kalau di Indonesia ni. Ha, di sini cucu udang. Tengok ni, cucu udang. Ha, dia makan tomat dengan sambal tu. Tuh, memang kompon kalau mak petua lalu belakang tak nampak dah. Tuh. Tengok ni. Tuh dia. Hai. Apa hang? Mai utara, mai Kedah ni tak rugi tau, Pak Hang. Tuh dia. Sedap dah. Okey, di sini ada ayak mata kucing, teh bunga, kelapa, milo ais. Tuh dia. Oh, nah kita tengok dulu ada apa ni. Itu macam buah apa ni ya? Ini buah apa ni ya? Nah, ini buah apa ni?
Wah, kelapa laut tuh. Ental ya. Oh, ini kalau di Indonesia ental namanya ini. Oh, di sini ada kemudian ada leci kang, ada cendol madu. Hai, apa mai tak rugi lah woi. Mai Kedah memang tak rugi. Semua ada. Tuh dia. Ha. Memang di Kedah ni macam-macam ada. Pasal tang Kedah ni ha ni. Memanglah ada cendol madu. Ha. Ini cendol madu. Ha ni tengok ni. Ui, kacang dia pun. Oh. Yummy. Tengok ni. Ha. Ha, kereta ni ada mie goreng macam-macam ada dekat sini ni. Ha, itu tengah goreng telok pula tu. Tu dia. Tengok. Ha, mai dia orang nak masak dah. Ha, kita tengok ni. Ha, baru kita nak masak dah. Ha. Ha, tengok tu. Hai. Memang terbaik lah. Ha, depa dah masuk dah. Bumbu-bumbu dah masuk dah. Tengok. Tuh dia. Tuh. Depa campur-campur bumbu dulu. Depa campur-campur dulu. Tengok ni. Ha. Tengok ni. Cara dia masak ni. Oh. Masya Allah. Sedapnya. Bau dia wangi tau. Tengok ni. Oh. Bau minyak. Ah, oi, berasa boy. Oi. Oh, bukicap. Oh, tu dia. Ha, bau garam tu dia best dah ni. Ha. Asal nak mudah untuk ramai ni tengok ni. Oh, tu dia. Daripada lapak agak-agaknya ni. Ha. Jadi main sini kena kuatkan iman, tambahkan hati. Boleh konten puasa ni. Ha, puasa kena puasa ya. Tengok ni. Hai. Tu dia. Ha. Ha, okey. Kita tunggu sampai siap ya. Ha, tu dia. Jadi datang di Bazar Ramadan yang berada di Bandar Baru Serdang ni ramai tau. Semua berantun untuk membeli ini. Oh, dah. Ada yang goreng telur. Oh, letak telur siap dah. Oi, dah nak siap dah. Bau dia wangi sui. Tuh, ketambah dah. Letak dah. Tengok ni. Ah, tak lagi nak siap lah tu. Tuh dia. Ah, kacau. Wah, kiri kanan. Wah. Tuh dia terbaik doi. Oh, pandai suku apa ni? Woi, pandai suku. Tengok ni. Ha. Tuh dia ada nak siap dah. Oh, tuh dia. Ha, dah siap dah. Hai, tahan iman. Oh, luar biasa. Ah, jadi dimakan dengan telur pula nih. Terima kasih bang ya. Oke. Okay. Oh, tang ni ada tobek kebab, kebab roti, dan kebab pita. Kita tengok di dalamnya ya. Oh, kita tengok tu kebab tu. Oh, kebab tobek. Ah, dia. Kebab dia ni dah batuk dah. Batuk ni semua customer dah batuk ni. Oh, dia kebab Kobe di Kedah Darul Aman. Hai, tang ni ada kelabu pelam alat tai ni. Ha, ni tengok ni. Kelabu. Oi,
Rabu. Dah beda. Licin dah beda. Tengok ni. Jadi tuan-tuan, cepat-cepat datang di Bazar Ramadan ini. Lewat sini dah habis semua ni. Ha, hangpa tak caya nak tengok ni. Semua licin habis dah. Ha, tangnu habis semua, habis semua, habis semua. Ha, tu dia. Ha, tang ni tengah bakar otak-otak ni. Tu dia. Oi, sedapnya ni. Wah, banyaknya tengah bakar ni. Ambil lah, ambil lah. Hai. Tu dia banyak ya. Ini otak-otak ni. Ini panas-panas lagi ni. Ha, di Bandar Baru Serdang. Ha, di Bandar Baru Serdang ni. Oh, banyaknya. Tu dia, tu dia. Tu panjang ni sampai sana. Panjang, ramai yang nak beli ya. Okey, baik tuan-tuan, jadi datang di Bazar Ramadan Serdang Kedah ni memang banyak ramai ya, memang ramai, letih-letih sangat-sangat. Jadi ramai yang datang nak beli, ada minuman, ada macam-macam kue-kue tradisional. Oi, memang jauh datang di bazar ini. Ha, tengok ni, tengok ni kat belakang saya ni, berasap ni. Oh, berasap ni, berasap ni. Tu dia, tu dia, tu dia. Oh. Ah, okey, tang ni ada ikan keli bakar ni. Ha, tu dia. Masya-Allah. Oh, sampai tang ni. Ikan keli bakar ni, ikan keli, ikan keli. Semua ikan keli ya. Semua ada. Ada ikan siakap semua ni. Oh, dia ikan keli bakar, ikan siakap semua ada. Tiga. Dah nak habis dah, nak habis dah. Hai, berasap sungguh. Hei, sedap bau tu. Tu dia. Oh, golek, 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 golek. Oh, tang ni apa dia ni? Pulut udang. Pulut udang. Tu dia, pulut udang main utara ni, makan pulut udang utara. Ha. Ang panduk meja tu, mak mertua lalu, pom-pom kalau dari belakang tak nampak lah. Oh, makan ni, tu dia. Pom-pom ni, tu dia, tu dia, tu dia. Pulut udang yang berada di Bandar Baru Serdang Kedah Darul Aman ni. Tu, ramai ni, ramai ni. Tu, Pak Long dah tunggu dari tadi lah, Pak Long lah. Hai, Pak Long dah tunggu dah. Pak Long kata, tunggu pun tunggu jadilah. Okey. Memang rasa pulut ni. Tu dia, tu dia, tu dia. Baik, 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 baik. Oh, tu dia pulut udang tak sulit tu dia. Memang sempoi ni. Tengok ni. Oh. Daripada beratuk dah tu. Ada yang potong, orang ada yang tak. Tahu apa yang Pak Su, Pak Kenai, Pak Su Ramja ni sebenarnya. Oh, biasa meniaga di Kulim? Semua beda. Oh. Ramai orang Kulim kalau nak datang di sini, boleh datang di Bazar Ramadan ni. Tengok ni. Ha. Bandar Baru Serdang Kedah Darul Aman. Ya. Baik, terima kasih. Terima kasih. Masya Allah, dia orang bagi. Masya Allah, Alhamdulillah. Ini ikan keli ya. Terima kasih. Masih Pak Long. Masih. Assalamualaikum. Masya Allah. Okey, baik sahabat. Masya Allah. Rupa-rupanya saya dibagi pula nih. Ikan keli ya, tadi besar-besar tadi ya. Masya Allah, ramai sangat nih. Ramai yang datang nih di Bandar Baru Serdang nih. Kue lewat, kue ramai tau. Ha, tengok nih, semua nak beli, semua nak beli nih, semua nak beli. Baik, sahabat-sahabat semuanya, terima kasih karena sudah menonton. Dan terima kasih. Dan datanglah di Bazar Ramadan yang berada di Bandar Kulim. Ayam percik, tadi ambil dah. Ah, tadi ambil dah. Tu dia, masya Allah, memang semua beratur ni. Ah, tu dia, tu dia, tu dia.